Okay, number one, the word al-madrasah. Ma mana al-madrasah kelas? Apa maksud al-madrasah? Okey, semua orang ambil je nota teacher ni dulu. Okey, ambil je nota teacher ni dulu. Write down in your book number 8. After this, I will explain more. Just take the note this first. Okay, student, write down this. Okay, the word asulasa. Write down today asulasa. Okay, the first one is in your book is page 15. I'm sorry, my line is not so clear today, but it's okay. We will continue. Okay, number one, al-fasli, al-faslu or al-fas, al-fas is class. First in class. Okay, number two, Al-Qa'ah. Okay, if you want to ask me anything, go and chat with me. Al-Qa'ah means hall, day one. Okay, write down number one in Al-Fasl, number two is hall, Al-Qa'ah. Al-Qa'ah, the meaning is what? Al-Qa'ah, the meaning is hall. Okay, then. Okay, write down that one first. Okay, number three is number three is what? Yes, Yasmin, nak tanya apa? Dah, teacher dah unmute dah. Teacher lag. So, saya tak boleh cakap dengan teacher pasal chat. Lepas tu, saya macam tertinggal something. Okay. Teacher lag. You lag, you, okay, you go and take your book. Book number 8. Okay, student, take your book number 8. Dah ada depan. Then write down this note. Okay, yeah. This note is related to the page in page 16. Actually, it's from the topic at-ta'aruf, but we learn about al-amkan or places. Okay, the places. You can see in your book here. If you can see in book page 16, there is al-fasl. Okay, tengok kataan al-fasl. Okay,
Nanti kalau nak jawab ila aina tazhabu? Okey, soalan dia ila aina tazhabu? Azhabu ila al-madrasah wa aina wa anti tazhabina? Azhabu ila al-maktaba. I go to library. Ma'assalama. So the first one kita akan belajar tajuk the word al-fasl. Al-fasl mean class. Class. Okay, your class. Okay, alif, lam, fa, sa, lam. Class. Okay, number two. So, asani, al-qa'ah. Al-qa'ah maksudnya hall. Hall. Okay, al-qa'ah, the meaning is hall. Day one. Okay, number three. Al-mat'am. Al-mat'am. Al-mat'am maksudnya apa? Kantin. Tempat you makan, dining area. Kantin. Finish? Koi okey tak tu? Koi okey tak tu? Okey okey je. Rolai okey tak? Adik Delisha pun nak study juga tu ha. Yang kaca Delisha nak study. Okey. Just take this note first. Akila, where are you? Alif Haikal, are you okay? Hello Shirfan, you okay? Nora Jasmine, where are you? Nora Jasmine? Nah, tak ada dah. Okay. Now, teacher want to move to number four. Boleh tak teacher move to number 4 terus? Kepadam Al-Fasli ni. Al-Fasli semua orang dah siap ke? Ha? No. Kau terpaus. Masya Allah. Terpaus tadi. Teacher, saya masih tengok ada teacher tak rekod. Saya tengok je. Tiba-tiba. Sebab tak ada. Tak ada lampu warna kulit dengan warna merah. Tekan. Tadi terpaus. Okey dah. Teacher dah record dah. Nampak tak lampu tu? Nampak. Okay. Ni nampak. Sampai balik je. Lampu merah tekan je. Yang kat atas record tu kan? Recording. Recording. Itu. Recording. Dah lama dah. Participant pun boleh record. Participant pun boleh record. Tapi record kena tu. Minta kena permission. Permission. Okay, finish. Teacher nak masuk nombor 8. Saya tak siap lagi nombor 8. Nombor 8 tu Al-Bait. Al-Bait rumah. The house. Al-Bait finish or not? No. I don't finish yet. I'm finished. Fahim, why are you playing? I'm playing my class. See. No. Teacher, saya dah boleh check. Saya dah boleh check. Tuannya suruh kerusinya belajar. Ha.
Kak Fana ni Ryan pun dah hilang dah. Oh, oh teacher je nanti nak kut, jadi pandai. Kut takut teacher kut. Ha? Kut-kut dia orang takut teacher kut. Tak adanya. Teacher kan selalu marah. Dia orang tu okey je dengan teacher. Alah, saya lagi takut. Teacher rasa Ustaz Amin lagi garang. Oh, betul tu? Semua dulu tahun lepas semua orang takut Ustaz Amin. Suhail sampai menangis-nangis. Ya, tak nak cakap. Alah, dulu suka takut Ustaz Amin. Tu saya tak dulu saya takut Ustaz Elmi teacher. Ha? Ustaz saya takut Ustaz Elmi. Ustaz Elmi tak ada dah. Tengok Ustaz. Ustaz Abi kan? Ha? Ustaz Abi? Kenapa? Dah pindah kan? Ustaz. Ha? Ya. What? Hello. Saya pun tak pernah buat surat jemputan untuk Ustaz. Ustaz saya ambil. Kita kan kat rumah. Mana boleh? Mana boleh? Hantar surat. Suruh Ustaz saya ambil tak pernah marah kat saya. Saya pun tak pernah hantar. Betul tu. Dia mana boleh pergi sekolah lah. Hantar dekat postman, lepas tu postman hantar dekat sekolah. Senang tak je. Tak boleh. Mana boleh lah. Tak boleh pandu kereta. Hello, dia suruh lah ibu dia pergi hantar kat posto. Post laju. Write down your word. Okay, stop. Okay. Now. Teacher dah siap. Okay, now we will continue. The next one is you have to write down this. I will clear this one. Okay, you have to write down. Kalau tak muat buat sebelah dia. Ila aina tazhabu. Okay. Ila aina tazhabu maksudnya where you go. Pergi mana? Tak pergi mana-mana. Duduk rumah, COVID. Azhabu ila albaiti, rumah. So, you have to know the word azhabu. Bu Ila. Okay. Ila mana? You boleh letak. You dekat, you pergi masjid ke? You pergi Al-Fasli ke? Okay. So you have to know the word Azhabu. Azhabu the meaning is I go. Azhabu the meaning is I go. Okay, before we left our class, sekejap. Kita nak ambil attendance lah. Isteri apa Majid eh? Okay. Isteri Majid. Okay, this one dalam blank tu you boleh isi apa-apa mana you pergi you boleh isi. Dengan any word that you learn tadi. Okay. Hello. Who's in our class monitor today? Is Darush Fahim because he is sister in Tapi, but we will discuss. Akan buat calon baru. Sebab Haida dah pindah. Orang pun baru tahu Haida pindah. So itu telah mengejutkan pihak.
teacher. Kampung bangs pihak bangs yang teacher dah suruh buat ni kena buat satu je kerja. Kena pertubuhan kelas 3 maji. Kelas 3 maji. Pertubuhan kelas 3. Sebab Haida dah pindah. Lagi. Kita boleh tegas dan boleh undang. Teacher. Yeah? Oh, teacher close video. Wait, kita nak charge. Teacher buat ni kena buat satu je ke, buat dua ke, ke buat lebih? Buat lebih. Okay, you buat semua yang kita dah belajar hari ni. Okay, tak apalah, teacher suruh you buat four dulu. Teacher yang yeah. I go tu boleh tak buat macam I go home sebab COVID? Yelah, tulis dalam bahasa Arab lah yang fill in the blank tu. Tulis dalam bahasa Arab. Ya. Yeah. Kalau KLC. Tunjuk teacher. Saya tak cepat nak tulis. Okay. Kalau KLC. Saya dah siap dah. Apa dah finish? Belum. Saya. Muhammad Fahim. Muhammad Fahim. Isi dah tempat kosong. Oh. Boleh ke tiru ayat house dekat tu? Delisha, are you finish? First tu. Okay, who's is our class monitor yang ganti dia siapa? Ganti Haida dari Fahim. Fahim pun tak datang hari ni kan? Kau lah sekejap. Adi dia. Adan Zufairi ada? Adam Zulkairi. Adam Zulkairi. Adam ada. Adam ada. Ada. Teacher buat ni teacher. Okay, Adi K. Ada. Tak boleh bebe. Tak es. Naam. Okay, good. Amira Iza. Naam. Fayyad Hatta. Fayyad Hatta. Fayyad Hatta. Lah. Dan Ikem Gang. Izuhri Ismati. Izuhri lah. Izurin. Marissa Edilia. Marissa Edilia Naam. Tapi teacher tak pernah nampak Marissa, dia tak pernah buka video dia. Sebab Marissa dia tu. Alif Haikal. Alif Naam. Alif Naam. Danish Ashraf. Danish Ashraf. Naam. Darwish Fahim. Darwish Fahim. Lah. Muhammad Fahim. Naam. Naam. Khalish Irfan. Khalish Irfan.
kelas lah Naura. Dah tulis belum ni ha? Ha? Dah tulis belum ni? Umi kata, Umi kata penting satu kelas. Ha? Umi kata penting satu kelas. Nanti you tengok tau. Panggil satu kelas. Tak, ponteng satu kelas. Ponteng satu kelas. Kenapa? Selepas birthday aunty. Hari ni ke birthday aunty? Hah? Hari ni ke birthday aunty? Ha-ha. Tapi Naura kira tak masuklah kelas teacher. Sebab Naura tak ada tadi. Okay, lagi Damia Zafira ada ke Ed? Damia Zafira. Damia Zafira. Naam. Nur Kalisha Alia. Nur Kalisha Alia. Naam. Nur Syafika. Nur Syafika. La. Nur Delisha Nurul. Delisha. Delisha Naam. Khairin Anita. Khairin. La. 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 Raja Imir Syakir. Raja Imir Naam. Sohail. Sohail. La. La. Sharifah Nadia Akila. Sharifah Nadia Akila. Naam. Syed Fanani Ryan. Syed Fanani Ryan. Syed Fanari. Syed Fanani Ryan. La. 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 Tengku Yasmin. Tak, tak. Tengku Naam. Naam. Ha? Zahra. Wan Zahra. La. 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 Ramai kan yang tak datang? Haa, tu dia ramai yang tak hadir. Why ah? Teacher, nak leave je boleh? Sabar. Okay. But, I hope we will see you on the next class. Okay, that's all for today. Hari, hari Rabu je, hari Rabu. Yaman. Hari Rabu je. Bye teacher.